Okay. Untuk lab 3, dia ada 3 exercise. Eh? So, first, first for the first exercise, nama dia type of data. So, dekat sini, well, very simple one. Kamu buat lepas ni terus siap, 5 minit je siap. So, kamu pilih pilih one or two object yang ada sensor. So, kat sini dia letak GPS kereta kan. Lepas tu, fitness wristband. Lepas tu, apa lagi yang ada sensor. Kamu boleh letak smartphone juga. Pasal smartphone nowadays memang ada sensor eh. Kita ada apa ni GPS sensor, lepas tu kita ada thumbprint sensor dan pilihlah satu lagi apa device yang kamu rasa ada dan kamu listkan apa data yang sensor ni collect. So contoh macam car GPS, mungkin dia collect apa kan. So nanti type of data ni, so nanti kalau kamu tengok saya punya video lecture lepas ni, so data dia ada dua eh. Dia ada PII, personal in identifier identifiable information ataupun sensitive information, ataupun another one is informational. So nanti listkan dia sama ada dalam which one category dan bagi pendapat kamu. So kenapa benda tu useful kepada hacker, kepada company, government dan cities. So itu je lah, just penuhkan ni je. Okay. Alright, so itu untuk type of data. Upload pun dekat you future eh. So next is internet fingerprint. So this one is kamu sebenarnya Google diri kamu. So kamu pernah, siapa kat sini pernah Google diri sendiri? Tengok apa yang ada dekat internet berkenaan dengan diri kamu. Pernah. Pernah tak? Apa benda memalukan? Gambar se. Kadang-kadang saya Google diri saya kan. Kadang-kadang saya punya blog 12 tahun lepas kan, time saya sekolah menengah pun ada lagi kan, malu pula kan tengok, ha, ini ke aku 12 tahun dulu. So itulah, so kita try Google di sini, so ikut je arahan di sini. So, contoh macam saya Google diri saya, tak tahu ada apa je. Inilah, ha, ini untuk tengoklah tu, nanti ikut arahan tu, ha, ada yang sebaik semua baik-baik eh, semua sopan. Okay. Itulah. Okay. Try Google di sini. Okay. Kamu akan terkejut apa yang akan. Okay. Nanti letaklah kat sini. Terusnya. Ni packet tracer. Ni buat kat packet tracer. Macam mana kamu nak configure wireless network. So sebenarnya nanti kamu kat sini saya dah providekan dia punya PKT file. Kamu open je. So, nanti boleh ikutlah arahan dalam ni. So sebenarnya point dia, kalau kamu tengok lecture saya nanti, so bila kita ada wireless network, kita kena buat encryption kan. Kalau WPA tu, WPA sahaja dia dah absolute, orang dah boleh crack dia punya combination of dia punya encryption. So kita nak try guna WPA tu. Tentulah. Okay, nanti boleh ikut. Ada soalan yang boleh tanya. Okay, boleh untuk lab 3? Boleh, sir. Okay. Yeah. Kalau macam tu, is it okay saya tunjuk sikit macam mana macam minggu lepas saya dah tunjuk kan, DHT 11 tu tunjuk dekat konsol. So nanti saya nak tunjuk macam mana nak push data tu kepada server, cloud server contoh. Boleh? Saya tunjuk sikit. Boleh. But, by the way, apa semua ada ke IoT punya device tu? Ada. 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 Saya connect saya punya. Okay, so saya dah connect, saya try dulu. First, apa kena check dulu? Kena check dulu dekat my PC ni kan, dekat properties, tengok device manager. Sama ada dia dah connect properly tak?
Okay, so dia dah connect dekat port COM3. So everything is okay lah. So ni driver ada. Okay, so saya ingat COM3. Saya buka saya punya Arduino. Saya connect saya punya saya punya DHT 11 sekejap ya. Okay, saya dah connect. Okay, kita try tengok, kita try print dekat konsol dulu. Sekejap saya tengok. Saya print dekat konsol ya. Cucuk dekat port 4. Oh, by the way, nampak ke skrin saya share? Nampak. Okay. So, ni dah okey lah. So, sekarang ni, saya nak push dia kepada saya punya server. Okay. So, untuk ni, saya ada run VirtualBox tau. So, VirtualBox ni, saya ada run Linux. Okay. So, dia... VirtualBox ni, dia senang cerita dia simulate cloud server lah. So cloud server ni sebenarnya kamu banyak, kamu boleh subscribe. So kamu boleh yang paling mudah kat DigitalOcean lah. Kat DigitalOcean ataupun kamu boleh guna kat Amazon AWS ke. Kan? So untuk tujuan kelas ni, saya simulate VM tu, virtual machine tu dekat dalam my VirtualBox lah. Okay, so saya try masuk ke my VirtualBox. Right. So IP dia adalah 192.168.0.
208. Okay. Boleh buka my putih. Letak saya SSH kepada saya punya, maksudnya saya remote access saya punya server 192.168.0.208. Okay, so saya masukkan balik tadi. Password. Masuklah. Okay. This is my server. So saya try tengok boleh tak saya ping. Okay, saya internet. Dan dia, saya set dia sebagai bridge. So maksudnya saya punya Raspberry, saya punya NodeMCU dia akan connect ke Wi-Fi kan. So saya punya VM ni run dalam laptop saya. Laptop saya pun connect dekat Wi-Fi yang sama. Dan dia akan bridge that connection. So VM tu dia akan ada connect dengan Wi-Fi saya juga. Di bridge. Satu LAN. Saya point cakap saya punya server dengan saya punya NodeMCU ni dalam satu LAN. LAN yang sama. Okay. So saya ada run saya ada run saya punya Apache. So kalau kita tengok kat sini, saya punya web server, tengok dia listen tak 480 ya. So kalau saya ambil IP saya punya server this one, dia fine. So kalau saya buka dekat saya punya web browser, ni lah dia punya web apa ni. So saya ada buat some simple PHP punya code. So saya letak dekat my Apache punya web apa? Web root var www l. Okay. So saya ada dua kan. So satu dia akan terima data daripada user daripada saya punya NodeMCU. Yang satu lagi dia akan displaykan kepada user. So kalau nak tengok tu dalam slash /esp. Apa lagi, dia IP tukar. So, saya punya IP ni, right? Apalah, saya silap. Dia listen to the wrong M. Saya kena tukar code. So ni dia akan display. So ni ada saya tunjuk dalam kelas-kelas yang sebelum ni lah. Anyhow, sekarang ni my PHP code. So dia simple je. So this one dia akan terima post data, dia akan simpan dalam MySQL database. Yang this one code dia, dia just ambil daripada MySQL database tadi, display je dekat web. Okay, so kalau kita code ni kena tukar lah. So saya ada sediakan code. Ini yang saya buat. Sekejap nanti saya terangkan sikit code dia. Okay, so dia still sama. Dia akan gunakan pin D4 yang kenaikan dengan DHT22. So dia akan connectkan dengan saya punya Wi-Fi. Okay, nampak? Dekat NodeMCU dia ada Wi-Fi interface kan? ESP8266. Connect dengan my Wi-Fi.
Dan dekat sini, ni saya disclose some char, constant char. So sini sebenarnya dia nak refer kepada server. Nampak tak HTTP ni? Dia refer kepada saya punya ni. Yang ni tadi. Ni code. My program yang akan terima post punya data. Kalau HTTP dia ada rest, dia ada get dengan post kan. Okay, WIP kena tukar juga. Okay. Okay. So API key ni untuk security lah sebenarnya. Sini nano post USB. Sini nampak API key ni macam samalah. So sebenarnya kalau kamu tengok kat sini simple je. Dia just if dia dapat server request post, ni PHP ni dalam web programming kan. Dapat post, apa dia buat kalau dia check API key ni sama dengan ni dalam post tu, apa yang dia buat dia simpan je dalam MySQL. Nampak saya guna con new MySQL. Lepas tu saya buat MySQL insert. Nampak? Value insert into dalam database. Very simple one. Okay. Kita try compile eh. So, nanti dia akan push lah. So instead of dia print dekat console, dia akan push kepada server saya. So so kalau kita tengok dekat console ni dia push kan, dia connecting wifi. Lama je kena kena dengan wifi.
Saya try masukkan ni. Load. Okay, dia boleh connect dah sebenarnya. Kenapa error kod satu ni? Pasal dia refer kepada IP address yang salah. Pasal dia ni kan. Connect. Sure kenapa wifi saya. So maksudnya saya punya ni dah try push lah tapi dia tak jumpa server tu. So sekarang ni laptop saya kena connect dekat saya punya telefon. Boleh saya punya boleh saya pilih wireless ya yeah, laptop saya connect dengan wireless wifi kepada saya punya hotspot telefon jadi so IP address dah tukar dari 192.168.43.4. Okay, so then I need to change lah. Okay. Kod Arduino ni so, server dia dah tukar IP lah bukan ni.
profile tu dekat server ni, dengan tukar juga sendiri punya apa ni, PHP punya app tadi. Dia push dah rasa ni. Okay. Apa pun kod tu. Masih okay. Balik. Alright. So. Sekarang ni, so this is the push video sensor, itu temperature, satu lagi humidity. Nampak dia push kepada server. So kalau ni masing, boleh tengok tak? Faham tak apa juga dia cuba ni? Hello, okay ke? Hello? Okay, Steph. So contoh macam saya buka ni kan, PHP Mark ini macam kamu belajar dalam kelas web programming kamu tu kan. So once dah ada, kamu boleh develop lah your app. So dekat sini, apa dah dia sini. IoT yang IoT. So kalau tengok kat sini, USP data yang database ni, so adalah all the sensor ni data, nampak tak? So kita boleh manipulate lah buat PHP punya code and everything. Okay, so once there, so kita boleh buat all the web development. So point dia, dia push daripada kita punya dekat IoT kita, dia push kepada database dekat kita punya MySQL eh. Okay, boleh sangat tu. So itulah saya nak tunjuk, nanti minggu depan saya tunjuk pula macam mana kita nak push ke Firebase. Pun siapa yang nak develop contoh apa ni, mobile application, nak push ke Firebase pun boleh. Macam ni juga konsep dia. Boleh tak? Okay ke? Hello, okay ke? Ada soalan? Setakat ni okay kot, sir. Okay, nanti try lah. So lepas ni boleh try tengok lecture saya yang chapter 5 tu, nanti isi attendance. So untuk sesi lab ni, saya letak attendance dekat